18,000 people come to pray here at once. There is space for 9 to 4 weeks. Okay, that's it. Stand here. Oh, yes. Ira, macam ni lah tekan eh. Zai. Zai boleh masuk apa? Husband? Ini. Dah pakai video cam itu. Ini macam tak berjalan. Nak kena tekan ni. Nak jalan ni, jalan. Pakai macam ni.